Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fa anna asdaqal hadis kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah. وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, sambungan daripada pertemuan yang lalu yang telah kita bincangkan mengenai bulan Ramadan Al-Mubarak. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan bincangkan tentang 7 perkara yang para alim ulama ajar pada kita untuk kita buat pada 10 hari yang terakhir dan 10 malam yang terakhir. Yang pertamanya, kata para alim ulama, kita kena banyakkan solat. Banyakkan solat bukan makna hari lain tak perlu solat, dah. Kita memperkasakan solat kita. Kita memperkasakan solat kita, yang mana kita tahu bahawasanya di bulan Ramadan ini Allah Ta'ala berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu banyak ibadat khusus yang perlu kita buat. Di antaranya yang menjadi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah solat tarawih. Solat tarawih yang mana kita buat pada setiap malam di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Jadi memperkasakan solat adalah salah satu cara yang para alim ulama ajar kita untuk kita meraih Lailatul Qadar. Sekurang-kurangnya dia akan menjadi satu ibadat yang besar, yang bila mana kita dapat Lailatul Qadar, maka ibadat kita ataupun sembahyang kita ni akan dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang keduanya adalah tilawah Al-Quran, yang mana kita dah sebut beberapa kali pertemuan kita yang lalu berkaitan dengan tilawah Al-Quran. Jadi baca Al-Quran ini sebanyak mungkin. Kalaulah kita tak boleh baca banyak surah-surah lain, tak apa, kita baca surah sama pun tidak jadi masalah. Kalaulah kena molek hari tu Lailatul Qadar, setiap benda yang kita baca akan digandakan seumpama kita beribadat selama 1000 bulan. Masya Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, zikrullah. Zikrullah dengan cara kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Tak ada lah cara lain untuk kita zikir ni ataupun untuk kita ingat kepada Allah Ta'ala ini adalah dengan cara kita menyebut nama dia. Kita menyebut nama Allah Ta'ala, astaghfirullahalazim, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, dan seumpamanya. Kita banyakkan berzikir pada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Ta'ala akan, bila mana kita ingat pada Allah, maka Allah Ta'ala akan ingat pada kita. Itulah di antara cara yang para alim ulama ajar dalam bab zikrullah ataupun mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah banyakkan istighfar. Banyakkan istighfar, cara kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala yang para alim ulama ajar pada kita. Banyakkan kita beristighfar. Astaghfirullahalazim. Kalau tak mampu astaghfirullahalazim, boleh dengan cara kita minta ampun, ya Allah ampunkanlah aku dan sebagainya. Jadi di sana adanya kelebihan yang banyak bagi orang yang beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran, dalam surah Nuh, Allah Taala ada sebut, fakul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Itu di antara cara Allah Ta'ala nak melihat hamba dia ni seorang yang bersyukur ataupun tidak, seorang yang nak kepada pengampunan ataupun tidak, adalah bila mana kita beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda kita menjadi seorang yang bersyukur padanya ataupun seorang yang kenal diri. Kalaulah kita ni orang-orang hamba Allah Ta'ala dan kita ni tambah pula, malah pula nak beristighfar, na'udzubillahi min zalik, kita seorang manusia pendosa. Jadi cara kita adalah beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kelima, banyakkan doa. Banyakkan doa yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita. Doa yang kita baca antara 4 tarawih tu, Allahumma inni a'udzubika, Allahumma salli ala Muhammad, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Itu doa yang Nabi SAW sentiasa ajar pada kita untuk kita ratib ataupun untuk kita takrir, banyakkan ulang di 10 malam yang terakhir ataupun 10 hari yang terakhir di dalam bulan Ramadan. Kalaulah kita tak ngapa doa tu, kita ngapa doa tidur je, tak apa, tak ada jadi masalah. Sebab doa tidur ni bukan untuk tidur je, tetapi untuk benda-benda lain, untuk mendapat keberkatan dalam hidup pun boleh kita guna doa. Kalaulah tak boleh doa bahasa Arab pun, doa bahasa Melayu pun tidak jadi masalah. Banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala yang disebut oleh Allah Taala sendiri, ud'uni astajib lakum. Bila kita sebagai hamba berdoa kepadanya, maka Allah Taala astajib lakum, akan memustajabkan doa kita. Itu yang ke-5. Yang ke-6 adalah bersedekah. Bersedekah dengan cara kita memberi sebahagian daripada harta kita. Kalau jenis orang yang berharta, kalau jenis orang yang ada ilmu sikit sebanyak, sedekah dia adalah dengan cara dia menyampaikan ilmu. Kalaulah orang tu sihat tubuh badan, sedekah dia adalah dengan cara dia memberi pertolongan apa yang perlu, yang orang lain nak minta tolong dan sebagainya. Jadi kita tolong orang dengan cara kita membuat kebaikan yang banyak kepada orang yang memerlukan. Saya nak sebut beberapa perkara tentang sedekah ini. Ada soalan, bagaimana kita ni dalam masjid atau buka kan musim sekarang ni, macam mana kita nak bersedekah tu? Sebab dulu orang ingat sedekah ni letak dalam tabung masjid je. Tapi benarnya sedekah ni banyak dia punya skop dia. Banyak dia punya skop ataupun tempat untuk kita bersedekah. Di antaranya, kalaulah kita ni jenis orang yang suka pergi beli kedai, suka pergi beli kedai wucik ke ataupun kedai-kedai manalah, kita beli tu adalah balance lebih kurang dalam dalam 1% 2% ke halal, dengan niat untuk bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala dan untuk membantu orang lain juga. Itu dalam bab kita membeli, ataupun dalam bab kita ni jenis orang yang banyak duit sikit, kita kenal orang-orang yang memerlukan ataupun rumah-rumah yang memerlukan bantuan seumpamanya, maka kita beri sikit sebanyak harta kita ni untuk meringankan beban mereka. Itu di antara cara Nabi SAW, banyakkan kita bersedekah. Yang ke-7 adalah kalaulah masjid buka, alhamdulillah kita boleh beriktikaf. Beriktikaf di dalam masjid, beriktikaf di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala menjadi sunnah Nabi SAW yang patut kita ikut. Duduk dalam masjid ini menjadi sunnah Nabi, dan beriktikaf iaitu mengasingkan diri daripada rumah, daripada anak-anak, daripada isi kita, duduk di dalam masjid untuk fokus beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah 7 perkara yang menjadi para alim ulama ajar pada kita apa yang kita kena buat di sepanjang 10 hari akhir bulan Ramadan. Insya-Allah kita dapat mengambil iktibar daripada pesanan yang disebut oleh para alim ulama ini. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Minta maaf salah dan silap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.